Tak dak, tuan-tuan ni tak dak. Tuan-tuan cuba tengok mati ni tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan cuba tengok realiti tanah. Kita ni Allah Ta'ala cipta daripada apa dia? Air, api, tanah. Ha? Min turab. Tanah. Bila kita mati, kita ditanam di mana? Tanah. Dalam tanah. Betul tak? Islam kita tak ada bakar-bakar. Agama lain tu, mereka punya kepercayaan, jangan kata apa dia. Nak? Apa ni ustaz? Mereka ni bakar-bakar. Tak apa. Tu kepercayaan mereka. Lakum dinukum. Waliyadin, kita bukan nak tikai hak kawan-kawan rakan-rakan kita nak Muslim. Tak, kita ambil yang Islam. Kita ni Allah Ta'ala cipta daripada tanah. Bila kita mati, kita akan ditanam juga ke dalam tanah. Tak ada tuan-tuan orang rejam kita layak, tak ada. Dia kata tu ustaz yang tukih bunuh. Kalau normal lagu kita ni tanah, tuan-tuan ni tanah. Tanah. Mak. Tempatlah berbeza macam kita rakyat marhain ni dia panggil tanah perkuburan. Dia tak? Kalau yang diraja dia panggil makam. Hak geng-geng-geng apa nama, hak jenis-jenis, wan-wan-wan, negarawan. Lepas tu dia panggil pusara. Beza, tapi tanah juga. Tanah apa tanah? Tanah lagu kita mana ada tanah topsoil, tanah ni apa? Mana ada tanah topsoil, tanah apa? Tanah. Cuma raja dia panggil makam dia raja. Macam kita tanah perkuburan. Duduk belakang masjid. Duduk tepi masjid. Ha tu kita. Kalau hak jenis negara-negarawan dia buat dekat masjid negara pusara. Sama tanah. Hang aku ciptakan daripada tanah. Bila hang mati, kita dikembalikan balik kepada tanah. Kenapa Allah Ta'ala ciptakan kita tanah? Dan kenapa kita akan balik pada tanah, tuan-tuan? Sebab tu, tuan-tuan, kenapa hang palsapah tanah? Ada siapa duk nak fikir? Ha, ni mau tak main kuliah maghrib malam ni, tak faham. Mujuk mai, tuan-tuan. Kita suruh peringat juga. Mujuk mai. Dah lah mujuk mai, mujuk tak lena lagi. Kalau mai lena pun tak guna juga. Jenis lena ni pun tak tahu nak habak, tuan-tuan. Celah mana dia berjaga pun tak tahu. Khatib baca khutbah dia lena. Dia. Tamah majlis tuan-tuan pula jamu dulu kan khutbah dulu. Jamu dulu dia tutup lena cerah. Hak katik duk baca apa mata steam dia kata aku pun mengantuk juga. Tak tahu tentang saya jenis tak orang nak faham jenis suka lena ni. Tak tahu. Kadang-kadang dia bawa minyak cat kapak pak pun tu eh. Lena. Sapu. Ini dia kata nak ambil minyak cat kapak pak pun tu eh balik. Duk buruh ke mata dia balik. Lagi sejuk lagi dia steam. Faham tuan-tuan? Tak tahu celah mana dia nak jaga. Orang tak tahu. Ustaz mengajak kuliah maghrib dia lena. Khatib baca khutbah dia lena. Ustaz main ceramah dia lena. Tak tahu celah mana dia jaga. Mujuklah malam ni tak ada lena. Mas kita tengok tanah. Allah cipta kita daripada tanah. Dan bila kita mati, Allah Ta'ala suruh kita dikebumikan juga di dalam tanah. Tuan-tuan cuba tengok tanah punya sifat ni, tuan-tuan. Tanah punya perangai. Kena jadikan tanah punya perangai tu pakaian kita. Perangai tanah, sifat tanah tu pakaian kita. Apa dia, tuan-tuan? Yang pertama, tuan-tuan, tanah. Apa yang hang tanam, hak tu yang akan dapat hasil. Betul tak? Tuan-tuan tanam durian, dia terbit buah apa? Tanam pokok durian, dia terbit buah apa? Durian. Tanam pokok selom, dia dapat daun apa? Daun selom. Tak tahulah bagian nyok tanam pokok selom, terbit pokok biak. Betul tak? Hang tanam pokok nangka, dia terbit buah nangka. Hang tanam pokok padi, dia terbit buah padi. Itulah kita, tuan-tuan. Apa yang kita buat, itu yang kita dapat. Ni tanah nak ajak kita.
tanah. Hang tanam apa, dia terbit yang tu. Hang tanam pokok cempedak, dia terbit buah cempedak. Hang tanam pokok durian, dia terbit buah durian. Hang tanam pokok manggih, dia terbit buah manggih. Sama dengan kita. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Apa yang hang buat, yang tu yang hang akan terima. Apa yang hang buat, apa yang hang buat, yang tu yang hang akan terima. Hang buat baik, hang terima benda baik. Atas dunia hang jaga semayang, hubungan dengan masjid, ada kuliah mai, hang balik di akhirat. In ahsantum ahsantum li anfusikum, kebaikan tu hang yang akan dapat. Tapi kalau hang buat benda jahat, kuliah tak peduli, ceramah tak mendengar, semayang haram dak, masjid dia anti, ada dia jadikan masjid ni musuh dia, bodoh kata dia. Dia jadikan masjid tu musuh dia, bodoh ke bangang? Dan Nabi ni bodoh ke bangang? Dia tak bodoh sekali, bodoh ke bangang? Dada pilih satu lah. Bodoh dia boleh buat kira gitu, dan bangang ni banyak salah kira ni. Mengaji dak. Orang buat amalan guna ilmu, dia buat amalan. Orang tua kata apa buta? Apa dia buta? Buta perut, Tok Imam kata. Betul eh? Tok Imam kita tak boleh bangkang. Kena betul eh? Dia habang tak betul pun kita kena kata betul eh? Buta perut betul lah, buta perut. Buta perut betul lah. Orang buat dengan ilmu, orang buat buta perut betul eh? Tapi satu lagi Tok Imam tu, nak apa dia? Membabi buta. Tuan-tuan duk guna ya perkataan tu, tapi tuan-tuan tak tahu maksud membabi buta. Saya tanya dekat seorang profesor bahasa. Saya kata duk jadi pencen lah. Saya pergi ceramah di Belah Bangi tu, saya jumpa dia. Dia kata ni ustaz, profesor Datuk ni dia dulu ni pakar syarah dalam bidang bahasa. Oh, saya kata jumpa bagus ya. Masa duk makan, saya kata prof nak tanya sikit. Dia kata ada apa ustaz? Dia ni Datuk, profesor Datuk Seri. Kita tiang Seri lah, dia Datuk Seri. Saya kata bersiapa dia pa duk kata ni perkataan membabi buta. Buat tak ada perkataan lain lah. Hang ni betul-betul membewak buta. Tak ada. Dia ada tak dia punya kata-kata tu? Kalau anjing, dia kata umpama anjing, anjing, anjing korak. Betul tak? Hang ni betul-betul anjing korak. Ah, tu pepatah Melayu tu. Anjing korak. Pekak badak. Awak dia tak tukar hang ni membadak, buta, buta membadak. Tukar pula hang ni betul-betul pekak babi. Ah, tak tak. Pekak, badak, membabi, buta. Betul tak? Betul tak? Kata betul, saya tak mahu cerita. Dia ada menetang-menetang tu, dia ada kata-kata dia. Anjin korak, badak kenangan pekak, buta, babi. Saya tanya dia bersiapa. Dia kata, ustaz, orang tua-tua letak perkataan ni betul elok lah. Dia kata. Saya kata bersiapa. Dia kata babi ni ustaz. Bolehkah sebut babi? Bolehkah? Nak buat lagu mana menetang tu memang nama tu. Kadang-kadang saya tak orang nak faham, orang tak kisah sebut. Dah memang menetang tu nama tu. Saya pergi mengajak di ceramah di apa Buntak, Parit Buntak. Habis ceramah malah satu haji tu, dia main tegur saya. Saya terima lah. Dia kata ustaz, saya anggap ustaz macam anak saya. Ya, terima kasih. Ni ada benda saya nak tegur sikit boleh tak? Silakan. Benda tu kalau betul saya kena pakai. Tak betul saya tak pakai. Betul saya kena pakai. Ada orang tegur. Orang tegur kerana orang sayang. Saya pegang lah tu. Dia kata ustaz, kalau ceramah boleh tak, jangan duk sebut dalam masjid ni perkataan babi. Tak elok. Oh, saya kata tu nak sebut apa haji? Ustaz sebut khinzir. Oh, khinzir tu makna apa haji? Khinzir tu babi lah tak? Haji sebut boleh pula. Saya sebut tak boleh, haji sebut boleh pula. Dah menata
Sekarang tu nama tu nak buat lagu mana? Tuan-tuan. Nah. Babi ni, tuan-tuan cuba tengok babi. Kenapa orang Melayu letak membabi buta? Babi ni kalau dia celik pun dia kira serondoi, tambah dia buta. Profesor dia bahasa. Dia kata ustaz cuba tengok babi. Babi ni waktu dia celik pun dia rodoh ikut dan dia. Tambah buta. Boleh faham tak? Dia celik pun dia talar tu betul ya. Tentang bayang kalau dia buta. Oh, saya kata betul ya nak. Ha, sebab tu orang kalau jahil, tak ada ilmu dan dia tak mau nak menuntut ilmu, lebih teruk daripada babi buta. Kalau babi celik tak buat ni, babi buta. Sama dengan kita. Kalau kita ni tuan-tuan, orang tak mau pakai, orang hina kita lebih daripada anjing korang. Anjing tu pun dah satu penyakit dah, najih. Najih berat. Korak pula. Kalau dia tak korak pun, kita ni tak boleh pegang dia saja-saja. Tuan jangan lepas buat apa nama dulu ni. Bawa anjing ramai-ramai pergi peluk. Tu kerja bodoh tuan-tuan. Niat tu. Anjing dan babi ni dia najih berat. Nama dia Mura. Mura Allah. Dulu tuan-tuan ingat tak lepas buat nama? Apa nama I want to touch a dog apa dulu ni? Dia orang bawa petang tu pergi anjing ramai-ramai ke dekat tegak gamak. La hawla wa la quwata illa billah. Ni puak-puak liberal ni. Saya masa tu wartawan minta saya komen, saya jawab mudah ya. Saya kata dia najih ni dia ada tiga. Kalau kita dalam mazhab Imam Syafi'i ni, yang pertama najih berat, yang kedua najih pertengahan, yang ketiga najih ringan. Berat nama dia mughalladhah. Tengah nama dia mutawassithah. Hak ringan nama dia mukhaffafah. Kalau najih berat pun dia boleh buat program pegang anjing ramai-ramai. Saya nak cadang juga kepada penganjur tu, buat pula minggu depan, next week buat pula upacara pegang najih pertengahan. Tai. Bakat berak bulan terpawai. Pi dekat taman-taman mana tu bakat tukar terpawai tu. Tapi kena tulislah tu tahi. Takut bini kita ingat bubuk suara. Tulis hang tu tai. Takut bini kita ingat bubuk suara. Bawa taik tu dalam terpawai. Pergi dekat taman tu tukar. Hang ambil taik ekor, kau ambil taik. Hang pakai duk ramai-ramai. Macam lain buat tu. Kalau najis berat, bomba boleh buat. Bukan najis pertengahan, bomba tak boleh buat. Tu kata tuan-tuan, sel otak tak bersambung. Ni kita nak buat amalan ni, dia kena ada ilmu. Nak buat amalan, dia kena ada ilmu. Sebab tu main mengaji ni Pak Long, tanah. Apa yang hang tanam, yang tu yang hang dapat. Dua. Tanah ni perangai dia apa tuan-tuan? Hang menyakiti dia, dia tetap membalas kepada hang dengan balasan yang baik. Tuan-tuan nak korek tanah, tuan-tuan pergi cium ke tuan-tuan pergi, nak tanam pokok, tuan-tuan cium ke tuan-tuan korek? Tak tanam pokok. Bek, tanah nak, nak tumah tanah nak, tak. Kau tuan-tuan kena korek? Korek dengan apa? Tiga benda. Cuap, cangkui, dajih. Betul tak? Deje. Ini mengenai deje ke? Yang korek satu tu. Jadi tuan-tuan kata kasar pula. Dia pun wahabi kerak pula video saya. Dalam masjid panggil deje. Memang menacang tu kita orang tahu panggil deje. Hak korek macam satu tu. Betul ya tak? Kan sini ada lain. Eh tak ada Ustaz, kami panggil dajjal. Hei tak. Sama apa tu kan? Hak macam satu tu. Ha? Dia tiga ni yang kita korek. Yang pertama cok. Cok mo. Tikam bumi ni. Tum, tum. Lepas cop dia buat macam kuih. Kena batu keras. Dia korek guna daje. Bila tanam pokok, tutup tanah elok-elok, hancur kuih. Tumuh tak pokok tu tuan-tuan? Ada tak tanah kata korang ajak betul eh? Teruk aku tak nak keluar buah lah.
Tak ada. Tu sifat yang kita kena ambil. Orang buatlah lagu mana pun tuan-tuan, kalau boleh. Tapi saya yang ni pun saya tak boleh nak buat. Oh, balas baik. Tu dulu saya pernah kata tentang satu kata-kata. Orang buat baik, kita balas baik, itu biasa. Orang buat jahat, kita balas jahat, itu manusia. Orang buat baik, kita balas jahat, itu celaka. Orang buat jahat, kita balas baik, itu luar biasa. Betul tak? Orang buat baik, kita balas baik, biasalah tuan-tuan. Orang buat baik, kita balas baik. Ha. Orang bagi duit, kita salam, baik. Dia bagi duit kat kita, baik, kita salam, peluk, cium, dia pun baik. Ambil baik nak abah nak Pak Long kita tu nak cium abah. Sama tak baik 50. Baik. Baik ada makna tu. Pak betul Abang Jamil kata. Bini nombor 3 Cik Rohani ni. Abang Jamil betul-betul nak pergi kutip duit rumah sewa. Ha. Aku bukan nak datang kutip duit rumah sewa. Aku nak baiki rumah sewa. Baik abah ya Abang Jamil, baik ada makna tu. Baik. Kita pergi rumah dia, dia jamu kita ayak, kita nak balik, kita bagi kat dia buah hulu, dia buat baik, kita balas baik, biasalah tuan-tuan, biasalah. Dia buat jahat, kita balas jahat, tu manusia, tu sifat manusiawi. Kawan tu buat jahat, hang balas kejahatan dia dengan kejahatan. Itu sifat manusiawi. Kalau ada yang tu, confirm dia tu manusia. Haram celak kuih, betul eh? Awak siapa? Hutang aku tak bayar. Dia naik kereta, dia nampak kawan tu. Dia corner kereta masuk jalan kawan tu. Kawan tu lepas lampak kereta. Kawan tu tak bayar hutang, dia acah lagu tu. Manusia. Tapi kalau orang tu buat jahat, dia balas baik, itu luar biasa. Hak ni tuan-tuan, hak cakap pun belum tentu boleh buat. Ni hak cakap ni, belum tentu boleh buat. Tengok senang lah. Orang buat talak, kita nak balas baik. Ho! Hak ni, siapa boleh buat, angkat tangan kau, nak tengok muka pembohong. Siapa boleh buat angkat tangan? Kau saya tengok muka pembohong. Orang buat jahat, orang boleh buat baik. Tara. Rasulullah, ya. Para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, ya. Tapi kita, tuan-tuan. Ulama, ya. Ayah saya pun sama. Orang buat jahat, dia duduk boleh baik tuan tu. Kadang-kadang kita menik hangat. Kawan tu kencing dia duit. Kencing dia. Bukannya sikit. Tuan-tuan, RM15,000. Duit lembu korban. Adalah satu tahun dulu ni. Dia nak buat lembu korban. Dia bagi kat kawan tu duit RM50. Tiga ketui. RM15,000. So, kawan tu pergi bayar. Kawan tu haram tak pergi bayar. Sampai habis korban pun orang duk bunyi. Ya, datuk tu mengajak yang pandai hutang tak bayar. Dengar kat orang kanan ayah saya dalam kembung tu. Orang kanan ni pun dia start betul tanya ayah saya. Dia kata, Pak Lang, betul ya Pak Lang tak banyak duit lembu? Aku bayar semua dah, pergi kat kawan tu bayar semua. Betul kawan kanan, orang kanan ayah saya pun pergi jumpa dengan kawan tu. Bapak panggil meh. Hak yang duit yang tak bayar tu pun meh. Hak kawan yang pergi solat duit pak saya tu pun meh. Pak saya pun ada. Jumpa 6 biji mata. Teriak kawan yang tak bayar. Yang tu pun minta maaf, kawan tu pun jadi baik dengan ayah saya. Hak kawan kona ayah saya, kecil ayah saya ni, lepas 2 tahun sakit, dia nak pergi operate, main jumpa ayah saya. Ayah saya bagi pula duit, bukan dia pinjam, hadiah RM23,000 bila dia pergi operate. Bagi kita ni hangat. Kami anak-anak kata kami tak halal. Ya, kita bukan duit hamba. Ni ayah saya tuan-tuan, hang buatlah jahat kau mana pun dia balas baik. Hak tu kita kalah. Tuan-tuan, yang ni kita kalah tuan-tuan. Buat jahat balas baik.
tanda biar abak lagu tu. Hampa menyakiti aku, hampa korek aku, hampa rojok aku, tapi aku akan bagai keberikan kepada hampa. Tuan-tuan tambah dua buat menang. Mengalah tak cukup masuk kobotah, masuk terektah. Tak cukup nak bagi tak Allah. Tuan-tuan masuk mesin padi karau. Eh, dia bagi padi. Ni yang kata manusia ni tuan-tuan, mai daripada tanah, akan balik pun kepada tanah. Hampa kena belajar falsafah tanah tu lagu mana. Boleh faham? Ha. Jangan duk sombong.